Perbankan Malaysia untuk naik ke pentas. Majlis mempersilakan. Coba suara. Menginsafi petaka yang membunuh Namrud dan membinasakan Samud. Cerita manusia mabuk hendak menjadi Tuhan dan manusia mabuk hingga melupakan Tuhan. Memberi pesan kepada kita bahawa dunia ini bertuhan dan kita perlu hidup dengan aturan Tuhan. Bermewahlah, berbahagialah, berjayalah dalam lingkungan aturannya. Karena apabila kita mula melampaui batas, kita sebenarnya mengundang pengakhiran sebelum riwayat bumi ditamatkan. Maqasid syariah melestari madani. Pidato saya pada hari ini ibarat menarik rambut dalam tepung. Rambut jangan putus, tepung jangan berselirak. Andai berselirak juga ibarat kilangan patah. Awak itulah pengimpitnya. Saudara, maqasid syariah secara etimologi memetik Yusuf Al-Qardawi dan Wahbah Az-Zuhaili membawa makna tujuan dan hikmat penetapan hukum oleh Tuhan. Matlamatnya untuk mencari maslahah dan menghindari mafsadah. Pembangunan mampan membawa dogma dan cita-cita yang jauh lebih besar daripada sekadar pertumbuhan bangunan pencakar langit atau kemajuan materi atau perkembangan KDNK dan ekonomi. Pembangunan mampan bermaksud kita meningkatkan kualiti hidup, mengurus sumber dan kekayaan demi hasil yang menguntungkan tanpa sedikit pun mencalit risiko kemusnahan untuk generasi masa depan. Selaras dengan firman Tuhan dalam surah Al-Qasas ayat 77. Lantaran itu, 193 negara mematuhi wa'ad dan iltizam di bawah lembayung matlamat pembangunan mampan dengan 3 teras utama yang diberi penekanan, yakni sosial, ekonomi, dan alam sekitar. Pertama, atas nama pembangunan kita bugar kekayaan semula jadi, namun kita teguhkan komitmen berbakti pada bumi. Kita berazam cekal berlawan di kolbu rimba, memanfaatkan setiap kitab lara dan buku sengsara, dan dengan sederap rentak dan sesyahdu suara kita tetap bertekad melindungi rimba yang terdera. Demikian cuplikan puisi Langkah Lestari, nukilan Samad Said yang bercerita perihal alam yang semakin parah cederanya seiring kehalubaan manusia menunggang cita-cita kemajuan. Kecederaan alam konon atas nama kemajuan ini ironinya seringkali mengundang kerugian. Sementara krisis iklim melanda, Hiroshi Komiyama dan Kazuhiko Takuchi dalam Sustainability Science Building a New Discipline menceritakan bagaimana perkembangan drastik aktiviti manusia telah mempengaruhi naik turun sistem global. Dengan pemanasan global dan kemusnahan lapisan ozon merupakan pembunuh diam yang menunggu masa untuk menamatkan hayat bumi dan seisinya. Sewajarnya kita bermuhasabah dengan firman Allah di dalam surah Ar-Ra'd ayat ke-8, mafhumnya tiap-tiap sesuatu adalah ditetapkan di sisinya dengan kadar yang tertentu, bahwa setiap belantara yang ditebas demi membina bangunan pencakar angkasa perlu diganti dengan kehijauan semula, bahwa setiap lautan yang dipugar untuk gas dan minyak yang dicari gali perlu dirawat dan dipergiat usaha konservasi, bahwa ruang udara yang terbelah di gas rumah hijau perlu segera dipelihara. Menginsafi angka 8,3 juta nyawa saban tahun korban kematian peramatan bahana pencemaran udara. Betapa Allah membenci pengkhianatan terhadap amanah alam sekitar, khususnya apabila dampaknya membawa mudarat kepada sekalian umat. Kedua, kita terokal sains dan teknologi seiring pembangunan modal insan dan jati diri. Dunia hari ini berputar pada paksi sains dan beredar di atas orbit teknologi. Jatuh bangun kerajaan, antidot vaksin dan penyelidikan ubat-ubatan, sukan dan peragaan, episod perang dan usaha perdamaian, semuanya terkait sains dan teknologi. Sama ada merancu
atau memacu perancangan pembangunan. Dan Islam sama sekali tidak merencatkan akal manusia untuk mendalami sains dan menerapkan teknologi. Surah Al-Anbiya ayat 33, Az-Zariyat ayat 47, Al-Hadid ayat 25, Al-Qiyamah ayat 3 hingga 4. Hanyalah sedikit tamsilan ilmu Tuhan untuk direnung dan dipelajari sekalian hambanya. Hari ini kita mengalu-alukan perkembangan kecerdasan buatan, blok rantai, tenaga nuklir, dan konco-konco yang menyusulinya, menjelmakan dimensi baru dalam arena ekonomi. Kerajaan Malaysia misalnya, di bawah ekonomi madani, Pelan Hala 7 Peralihan Tenaga (NETR) dan Strategi Semikonduktor Nasional (NSS) menyasarkan gabungan bakat tempatan dan antarabangsa yang secara langsung akan terus mengharap subur pelaburan masuk dan peluang pekerjaan. Menyadari hakikat betapa pembangunan mampan hanya dapat digerakkan oleh rakyat selaku laskar utama, seperti catatan Jeremy Suri dalam Liberty Sures Guardian. Nation building is about people. Large forces do not move history. People move history. Tuntasnya, matlamat kita ialah untuk melahirkan generasi madani yang seimbang selaku ummatan wasata, seperti yang digambarkan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 143. Ketiga, melancarkan urus takbir dan memperkemas tata kelola, kita perangi rasuah dan salah guna kuasa. Penekanan terhadap tata kelola dan urus takbir yang baik adalah rangkuman konsep irtifaqat dan iktirabat yang dianjurkan Syah Waliullah Ad-Dahlawi sejak abad ke-17 lagi. Malangnya, dalam budaya kerja masyarakat, gejala ketirisan, salah guna kuasa, dan rasuah sudah berakar dan sebati menjadi barah yang sangat menggusarkan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah menegah dalam Al-Baqarah ayat 188. Dan janganlah antara kamu memakan atau mengambil harta orang lain dengan jalan yang salah. Kita berduka cita mendengar pelbagai kisah rasuah dan salah guna kuasa. Kerugian 40 hingga 50 bilion setahun bahana ketirisan bukan sahaja merugikan, malah merupakan rompakan terang-terangan yang menatijahkan dana awam di salah arah, dan akhirnya membantutkan pertumbuhan negara. Justru demi pembangunan yang berterusan, ikrar perang rasuah habis-habisan telah dipateri menerusi penanda aras ke-6, ekonomi madani. Sebagai pengakhiran, ayo kita bermuhasabah betapa ketinggian akal manusia itu perlu ditimbang tara dengan kebudayaan akhlak dan penetapan sepadan sebagai panduan. Disinilah maqasid syariah menjadi kiblat dalam kita menghalalkan segala usaha dan upaya untuk mencapai cita-cita kemajuan. Bicara maqasid syariah tidak terbatas kepada 5 kategori yang dibincangkan Al-Ghazali. Bahkan ia terus berkembang demi memenuhi tuntutan dunia kontemporer. Kami di Malaysia berbangga dalam kerendahan hati dan budi. Gagasan Malaysia Madani menjadi cerminan satu cita-cita pembangunan mampan yang dipimpin maqasid syariah demi kejayaan duniawi dan ukhrawi. Sekian, terima kasih. Alhamdulillah, kita sama-sama telah menyaksikan persembahan pidato dari peserta yang ke-6 dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Antara pesanan peserta tadi adalah untuk kita tetap bertekad dan mengambil tanggungjawab untuk sama-sama menjaga penjagaan iklim. Kita sendiri merupakan